Dia dah penting cimi besar-besar. Nak? Haa, cimi lah kita tengok gitu takut sengit piuh. Faham? Orang puan dia kena cimi besar. Cimi besar nak tengok belakang, papa mandi. Faham tak? Banyak cepat nak tengok. Dah pinggang pula sama lebar ke. Dengan cimi kena boleh. Tak? Haa. Jadi dah ada cimi tu, duduk-duduk saja. Buat latihan senyum. Faham? Haa, senyum kau ni boleh. Tak apa kau nak tengok. Cip itu takut cucu tengok. Faham? Haa, tengok dia cermin tu tak? Lagu mana comel? Sebab suami nak tengok. Bila suami tengok, dia suka. Orang lelaki kan cerdik kan? Dan dia suka. Nak? Minta gelang, beri gelang. Minta rata, beri rata. Nak? Haa, kalau kita pandai layang. Dah ayam minta. Sebulan sorak je beli rata. Zuliang. Faham? Haa. Rata juga. Nah, ha, dia begitu. Jadi jagalah. Kita tengok ramah sangat. Kalau dalam kampung ni molek, kita duduk atas rumah boleh dengar. Duduk lebih ketuk lelaki dia. Boleh dengar suara macam polong. Ha, tuk lelaki dia boleh marah dalam kampung terlepas kampung dengar. Berat ke apa. Tak tahu lah. Memang patak neraka teruk tu. Jangan main-main, jangan main-main. Tak, kita ingat kita hebat. Kita boleh bodoh ketuk lelaki, boleh hunggar, boleh marah ke dia, boleh serengeng. Kita masuk neraka. Tanda sama kan? Ma yalfizu min qawlin illa ladaihi raqibun atid. Tidaklah anak Adam itu berkata satu-satu kalimah, melainkan akan ditulis kiri kanannya oleh malaikat. Tak, ha, jangan jangan kita kata hebat. Tak, ha. Depan adik-adik dia kata, muak kira apa ketuk lelaki ku bahasa bodoh. Ha, mulai-mulai ada. Jadi maruah suami dia sendiri. Nak, dia kata bodoh-bodoh kan galak kata nak menikah. Nak, apa nak cari nak cerdik. Neh, ha, jangan kata bodoh gitu. Neh, suami kita kan, apa-apa pun dia raja, besar pada raja Malaysia lagi. Besar pada raja Terengganu lagi. Dia kata tak boleh tubik, tak boleh tubik. Dia kata bangun tengah malam kena bangun. Suami jangan main. Dia balik kopak lagi, perut lapar. Laparlah ikan ngai tak makan. Dah. Ha, lapar jorang-jorang. Dia kata bangun, mek. Wah, asyik goreng kau. Keluar mata lembu je, aku lapar. Kita tak boleh kata apa. Kena bangun, kena buat selalu. Faham tak? Kena buat. Tapi tak ada suami kita gerak kopak lagi. Tak ada. Tapi kalau gerak kopak lagi, kena buat. Tambah berat lagi tu, ustaz. Kopak lagi kena buat juga. Tak salah nikah. Faham? Nikah nak. Tapi peraturan tak mau ikut. Faham lagi? Ni dok suami suruh buat air. Air homo! Gitu. Tak. Buat diri aku attack. Ada orang kata gitu. 30 tahun dah aku kucar air kemu. Nak? Siang itu lelaki ni. Kucar diri ya. Kucar ketang. Ingat ke buah gula je nama tu. Nak apa aku ane? Nak suami mana? Tahu lepuh kat ane. Nak? Nak cari sudu tak jumpa. Nak? Bukan kerja dia. Ada apa? Suami kita sampai mati ya. Nak? Ha, biar tangan kat dekor dah berhuzuk. Dia suami kita tetap suami kita. Nak? Ha, dia gitu. Jangan main. Ingat kita ingat ke masa tengah panah ni suami kita. Nak? Ha, biar betul. Mulut, benda apa hak dia suka, hak tu kita kata. Benda apa dia tak suka, hak tu kita jangan kata. Orang dulu-dulu tanda di buku. Kalau cakap gini, suami dia tak suka. Ini tanda. Dia akan hidup mengapa malam-malam. Tak? Ha, jadi lama-lama dia ingat. Nak? Jangan. Neh, kena jaga mulut kita. Nak? Ha. Patutnya mulut dah lama gecu, siap dengan super glossy pula. Ha, siap dengan maknanya. Nak? Dengan dekuk apa semua, merah pula atas pipi, hijau pula atas ni. Kurang-kurang cakap biar manis. Nak? Ha, ni mulut lama gecu bukan murah gecu, 29 riyal 9%. Pak Siti Nurhaliza punya. Nak? Merah menyala, merah jara, jambu merah macam-macam orang lah. Dah kalau mulut comel gitu mekap. Cakap biar mani. Kalau nak cakap uduh ngetuk lelaki, baik tak salah lama gitu. Lama tahi kucing. Faham? Ha, baru sabah ngecakap gitu. Nah, dah mulut mani, mulut merah. Biar mani hatik. Nah, biar berpadanan. Betul tak? Ha, jadi balik ni cakap. Buat selalu, amal selalu. Nah, kita kabur sama dah. Balik ni amal selalu. Tengah hari kayak gitu lelaki balik main jemaah. Ingat, cakap molek selalu. Piping tangan dia ajak masuk. Tak, sila makan bang. Tak, kalau ada kat ni tak sedap kabar dah. Kita back key semula. Tak, haa. Lepas tu, tupang makan seorang dengan abang. Orang kata gitu. Baru tu, ni tu lelaki tak dah makan. Dia sampai punyak dua pinggang. Wah. Ada pula makanan raja tak dah makan lagi. Bang, dia memasuki dulu. Tak, ada kau puang. Tak boleh makan.
harta mak nak, nak harta dia tu. Nah, kan harta kita. Kita hanya tukang masak je. Siap masak, suruh dia makan dulu. Tengok dia makan, baru kita makan. Kalau makan sama, dia ambil dah ayam, baru kita boleh ambil. Dia ambil dah kuah, baru boleh ambil. Oh, orang dulu belajar. Nah, ni tu lelaki makan ikan orang. Dah mana pala, mek? Ajak lah, ambil makan lah, pala. Ambil ekor lah. Jadi ekor, boleh ekor. Tua rumah boleh ekor. Nak? Haa, tak pandang. Tak ambil. Lagi suami tak jamah. Menakan suami tak jamah laut tu. Tak? Baru boleh. Maksudnya suami dia tak makan ikan singgang. Tak apa, dia ambil. Tapi kalau mula-mula makan, beradak, tak di situ. Nak? Kita puak, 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 puak. Eh, makan tak bang. Ya, ya, makan. Tengok buku lubang ambil dah. Nak? Kalau dah ada sarok, tinggal kulit saja. Nak, nyur duduk lakang kita tu. Ha tak? Ha tak anda ke puan. Betul balik semula. Hari ni start lalu. Nak? Ha, cakap baik, cakap manis. Walaupun tak ada adiah, tak ada apa. Tapi itulah berkat. Nak? Ha? Mudah-mudahan kita dapat syurga di akhirat.